Fun time with me. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Kho. Dal. Zal. Ro. Za. Sin. Shin. Shot. Dot. To. Zo. Ain. Wain. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Waw. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Kho. Dal. Zal. Ro. Za. Sin. Shin. Shot. Dot. To. Zo. Ain. Woin. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Waw. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Sampai jumpa lagi.